yang ketiga dan tema yang ketiga. So tema yang ketiga ni adalah tema haba okey. Tema haba di mana bidang pembelajarannya adalah termokimia. Kamu dah pernah belajar belum termokimia ni sebenarnya? Dah. Saya rasa dah ada pengenalan bila? sikit. Okey bila yang kamu belajar pengenalan tu? Masa kuam tu eh cikgu tak silap. Hmm. Uh, okay, cikgu up sikit masa form 3. Okay. So, kamu dah belajar pun sebenarnya termokimia. So, kamu dah biasa dengar pun kan dengan istilah uh, tindak balas endotermik, tindak balas exotermik. Pernah dengar tak? Pernah. Pernah. Mungkin ingat-ingat lupa. So, don't worry. Hari ni kita recall semula mana-mana yang kita dah lupa. Okay. So, Hari ini kita nak lihat perubahan haba dalam tindak balas. Jadi dekat sini ada empat kriteria kejayaan. Jadi kriteria kejayaan yang pertama, kamu dapat menyatakan maksud. Okey, kamu dapat menyatakan maksud tindak balas eksotermik dan endotermik. Manakala yang kedua, kamu dapat menyatakan satu daripada dua perbezaan antara tindak balas eksotermik dan tindak balas endotermik. Yang ketiga kamu boleh melukis. Okey, nak melukis apa? At least satu rajah aras tenaga bagi tindak balas eksotermik dan juga endotermik serta. Yang keempat kamu dapat menerangkan tiga daripada enam kriteria rajah aras tenaga bagi tindak balas eksotermik dan endotermik. So kalau kita boleh lukis, insya-Allah kamu boleh menerangkan. Ha, penerangan dia lah. Penerangan ringkas dia. Okey. Jadi uh, tanpa membuang masa, uh, ni cikgu memperkenalkan bidang pembelajaran yang baru. So kalau kita tengok buku teks, ini saya memang ambil daripada buku teks je. Muka surat 114. Uh, pengenalan. Okay, pengenalan untuk kita punya bab tiga ni ataupun bidang pembelajaran yang ketiga. So dekat bab ini nanti dekat bab tiga ni kamu akan jumpalah beberapa istilah iaitu aa, antaranya adalah gambar rajah aras tenaga selepas so, ni kamu akan tahu apa itu eh, cikgu besarkan sikit okey apa itu gambar rajah aras tenaga apa itu haba pemendakan saya so, akan belajar eh sorry haba pembakaran ha, mungkin selepas sebelum ni kamu dah biasa Dengar tindak balas pembakaran Okey, mana kita dah belajar Semasa Bab 2 lepas, ha, so lepas ni kita nak Kiralah haba pembakaran tu berapa Ataupun kita nak tahu haba pembakaran tu Exothermic atau endothermic So, haba pemendakan, Haba penyutralan Haba penyesaran Haba tindak balas Okey, ha, so kita ada 1, 2, 3, 4, 5 jenis Haba dalam tajuk termokimia And then kita akan yang kamu akan jumpa istilah nilai bahan api Persamaan termokimia Tindak balas eksotermik dan tindak balas endotermik So cikgu rasa tindak balas exo dengan endo tu Kamu dah memang pernah um, Dengarlah sebelum ni So seeloknya kamu cuba buat satu glossary okay, Satu glossary tu maksudnya kamu cari maksud Untuk kata kunci yang saya highlight dengan warna pink ini Haa kan sebelum ni cikgu dah minta kamu buat glossary kan tata, uh, maksud untuk beberapa istilah yang penting. Okey so kita akan belajar tiga standard kandungan untuk tajuk uh, termokimia. Okey tiga 3.2 satu, tiga dua dan tiga tiga iaitu tiga satu perubahan haba dalam tindak balas which is kita akan belajar dalam minggu ini. Tiga dua haba tindak balas yang ada lima haba tadi tu dan yang ketiga aplikasi tindak balas endotermik dan exotermic dalam kehidupan harian. So, jom kita baca petikan ini dulu kelas. Okey, petikan ini saya ambil daripada buku teks muka surat 115. Okey, jadi kamu boleh rujuk buku teks kamu muka surat 155. Tapi cikgu nak minta someone tolong baca untuk perenggan pertama. Ha, uh, siapa yang volunteer nak baca? saya baca cikgu. Okey, Alice Hmm, eh. -mm. -mm. mm okey Mampu beli, tersedia untuk diminum dan mudah dibawa dalam perjalanan. Ini ialah konsep penting yang diketengahkan oleh Datuk Kenneth Warren Cox apabila beliau mencipta Hot Can, iaitu tim pemanas kendiri pintar yang mengandungi minuman dan sup. Okay, thank you Alice. So dekat situ saya highlight hot can. Ah, uh, so hot can tu adalah tin pemanas kendiri pintar yang mengandungi minuman dan sup. Ah uh, maknanya makanan segera lah kan, makanan dalam tin. Uh, so kita jom kita baca lagi apa tin panas ah uh, tin pemanas kendiri pintar ni. Okey, perenggan kedua siapa boleh bacakan? Saya baca cikgu. Okey. Tin pemanas kendiri ini membolehkan pengguna menikmati makanan atau minuman panas tanpa pemanasan. Tin tersebut berfungsi melalui tindak balas eksotermik antara dua bahan kimia. Okey Iman, thank you so much. So dekat sini yang saya nak tekankan tin ini kita boleh uh, dia membolehkan pengguna menikmati makanan ni tanpa kita nak panaskan. Panaskan dekat sini maknanya tak payah nak letak kat api, tak payah kita nak panaskan guna microwave. Uh, so tin itu sendiri dia akan berfungsi melalui tindak balas eksotermik antara dua bahan kimia. Okey. <coughs> kita lihat dengan lebih detail lagi penggunaan dia. Okey, siapa boleh baca untuk perenggan yang ketiga? Terima kasih, okay, cikgu. Okey, Alia. Okey, silakan, Alia. Astaghfirullahaladzim, cikgu. Saya tak buka mic. <laughs> Terdapat dua kebuk yang mengelilingi antara satu sama lain. Kebuk luaran menyimpan makanan atau minuman, manakala kebuk dalaman menyimpan menyimpan bahan kimia yang bertindak balas apabila dicampurkan. Okay, thank you Alia. So dia akan buat dua kebuk. Dua kebuk tu maknanya dua lapisan lah. Eh? Dua lapisan yang mengelilingi antara satu sama lain. Which is uh, lapisan luar tu Dia kena simpan makanan lah Makanan yang kita nak panaskan tu Dan lapisan yang dalam tu Dia akan simpan bahan kimia Yang akan bertindak balas So bahan kimia yang bertindak balas tu Apabila kita campurkan dia Dia akan membebaskan haba Betul tak? Ha. So kita tengok lagi sikit Perenggan yang keempat Siapa boleh baca pagi-pagi ni kita warm up dulu. Ah, ha, cikgu dah nampak Alif Nazmi dengan Azfa. Azfa lama tak nampak dia dalam kelas cikgu. Rindu cikgu ke Azfa. Okey, siapa boleh baca ni? Alif ke Azfa? Saya baca. Okey, thank you Alif. Uh, bahan kimia yang biasa digunakan ialah aluminium dan silika, kalsium oksida dan air serta kuprum sulfat dan zinc. Cikgu dah cakap apa ke? La ilaha illallah dah terkena penyakit alia lah ni saya bercakap tak buka mic. Ha okey. Maaflah, meh saya ulang baliklah. <coughs> Hari Isnin ni mandi plus ke semua orang. Okey. Saya so, dah lihat dia kata bahan kimia yang biasa digunakan ialah aluminium dan silika. Jadi, dia mesti ada dua bahan kimia. Okey dua-dua bahan kimia supaya bahan kimia tu boleh bertindak balas. Kalau ada satu macam mana dia tak bertindak balas kan? Ha, so antaranya aluminium dan silika, kalsium oksida dan air, kuprum sulfat dan zinc. So apabila kedua-dua bahan ini digabungkan, tindak balas menghasilkan haba yang mencukupi untuk menaikkan suhu tin itu. So, kalau kita kata dia menaikkan suhu tin, tin tu akan rasa panas. Betul? bila tin tu rasa panas, kita katalah haba dibebaskan daripada tindak balas dua bahan tadi. Okey. So, itu sebagai introduction kita pada hari ini. So, kita dah kata nak masuk tajuk sains tingkatan tiga ni. Eh, sains tingkatan tiga pula. Dah kimia tingkatan tiga. So, tajuk ini dia link dengan tajuk sains tingkatan tiga iaitu termokimia. So, apa yang kamu faham dengan termokimia ni sebenarnya? Ha, apa yang kamu faham dengan dengan termokimia? Ada sesiapa yang ingat? Boleh tulis dekat ruangan komen kalau malu nak bercakap. Yang lain-lain tu ada tak yang tulis dekat ruangan komen? Oh Asfa, masalah Wi-Fi teruk. It's okay Asfa. Ni dah okey ke Wi-Fi kamu? Okay, tak apa. Nanti kalau dah Wi-Fi dah okey, internet dah okey, tak okey juga. Ah, ha, tak apa. Cikgu ada simpan semua rakaman YouTube tu. Nanti free-free, wifi dah okey, bolehlah pelan-pelan tengok eh. Ha, tengok yang penting-penting. Yang penting modul kimia tu mesti dilengkapkan. Okay. Alright. So, berbalik kepada soalan kita tadi. Apa yang kita maksudkan dengan termokimia kimia kelas? Cikgu, saya cuba eh. Alright. Uh, perubahan apa ya, eh, cikgu? Ya, yeah, betul. Dia melibatkan perubahan Haba ataupun perubahan tenaga haba So termokimia ni adalah uh, Kita me mengkaji mengenai Okey boleh nampak kan? Okey mengkaji mengenai perubahan haba Yang berlaku semasa tindak balas kimia. Ha, okay. So, sebagai contoh, nampak ni saya letak gambar apa ni. Gambar ni pun ada dalam buku teks kamu kan. Ha, cuba kita tengok gambar dekat sebelah ni. Okay. So, ni adalah gambar uh, menggoreng telur kan. Ha, saya cikgu percayalah semua orang pernah kan goreng telur dekat rumah. So, masa kita menggoreng telur ni, haba dari kuali dia akan diserap. Okey, haba daripada kuali ni dia akan diserap dan menyebabkan telur yang dalam bentuk cecair tu, telur mata dalam bentuk cecair tu dia akan bertukar menjadi pepejal. Ha, so kamu rasa kan? Okey, kamu rasa Perubahan pada telur ni disebabkan tindak balas exo ataupun endo. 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 Ha, sebab kita kata telur itu menyerap haba daripada uh, apa daripada panas ataupun haba daripada kuali tu eh. Ha. Okey, so sebenarnya kamu dah faham pun ataupun kamu dah ingat balik pun tindak balas eksotermik dan tindak balas endotermik. Okey, pernah tak kamu pakai, mestilah pernah kan pakai hand sanitizer? Ataupun pakai hand, hand, sanitizer, spray spray spray, lak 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 macam tu je. Pernah tak kamu rasa hand sanitizer tu rasa sejuk ke panas? Sejuk. Kenapa hand sanitizer tu rasa sejuk? Dia mengandungi apa? Aku. Haa ah, okey kalau kita tengok uh, sebenarnya hand sanitizer ni ada banyak jenis. Ah, tapi sejak covid ni Sejak covid ni melanda Kita digalakkan menggunakan uh, uh, Hand sanitizer yang mengandungi Kandungan alkohol yang Tinggi Eh cikgu cakap apa tadi Kita digalakkan menggunakan hand sanitizer Yang mana kandungan alkohol dia agak Tinggi iaitu berapa peratus hari tu 70 peratus kot kalau tak silap saya So bila kandungan alkohol ni tinggi Maknanya alkohol ni dia yang menyebabkan tangan kita tu rasa sejuk. Ha, sebab alkohol ni dia uh, mudah meruap eh. Ha, so dia mudah meruap. Jadi uh, apa hands tangan kita ni dia menyerap. Uh, sorry dia mem, menyerap haba daripada daripada hand sanitizer itu. So tindak balas semasa kita menggunakan hand sanitizer tu adalah tindak balas endotermik. Okay. Okay, manakala yang kedua, pernah tak kamu basuh baju? Kamu guna sabun serbuk ke sabun cecair? Dua-dua. Dua-dua. Okey. Air tu serbuk. panas ke sejuk? Aha, kalau kamu guna sabun serbuk mesti kamu akan rasa uh, kamu pegang tu tak rasa panas. Kamu dah pegang ada lagi uh, ataupun nak basuh baju guna tangan tu kamu pegang basuh baju kamu akan rasa tangan kamu sedikit panas apabila kamu campurkan sabun tu dengan air kan betul ha uh, so sebenarnya itu adalah salah satu contoh tindak balas eksotermik uh, jom kita lihat dengan lebih detail uh, apakah itu tindak balas endotermik dan tindak balas endotermik okey saya besarkan sikit skrin ni okey so saya harap semua boleh nampak Ni pun cikgu ambil daripada buku teks ha, Macam biasalah senang kan kita nak rujuk Buku teks pun boleh, modul pun boleh Tapi saya suka buku teks sebab Nota dia tu is a very colourful Okay, so kita lihat dulu Tindak balas kimia ni kita boleh kelaskan kepada dua Yang pertama adalah tindak balas exothermic Okay, dan yang kedua adalah tindak balas endothermic Okay, jom kita lihat dahulu tindak balas exothermic Ha, okay, cikgu nak tengok dahulu yang ini. Okay, so tindak balas eksotermik ni dia adalah sejenis tindak balas kimia yang membebaskan haba ke persekitaran. So inilah yang pertama ni eh. So ini adalah maksud bagi tindak balas eksotermik iaitu tindak balas kimia yang membebaskan haba ke persekitaran. Okey, so cikgu highlight kan perkataan membebaskan haba. Ha, Okey, so yang kedua, haba yang dibebaskan ke persekitaran itu dia menyebabkan suhu persekitaran meningkat. So, apabila suhu persekitaran meningkat, dia bukan suhu tindak balas eh, suhu persekitaran yang menjadi meningkat. Jadi, suhu persekitaran tu kita merujuk kepada bekas. Okay. Jadi, bekas Okey, bekas pada bahan yang mengalami tindak balas eksotermik itu dia akan menjadi panas. So, saya highlightkan perkataan panas. Okey. So, sebagai contoh bagi tindak balas eksotermik adalah tindak balas respirasi, pengoksidaan logam, tindak balas penyutralan, pembakaran bahan api, penghasilan amonia dan tindakan melarutkan natrium hidroksida. Natrium hidroksida tu adalah alkali di dalam air. So apa yang kita boleh buat kesimpulan? Ah so dalam kepala kita bila kita sebut exo, okey, exo dia adalah bebas haba. So bila dia bebas haba, dia menyebabkan bekas menjadi panas. Macam mana kita nak bezakan Ataupun macam ni tak nak buat mudah ingat. Ha, kalau cikgu exo ini, cikgu suka kaitkan dengan exhaust. Ha, kalau saya dulu, uh, masa zaman macam kamu, saya naik motor. Okay, naik motor kan ada exhaust motor kan? Ha, so, bila ada exhaust motor, Pernahlah kaki tu rasa melecur Kena exhaust motor tu Biasalah pakai kain kan ha, Melecur So cikgu kaitkan lah Exhaust termik tu dengan exhaust motor tu So exhaust motor ni apabila kita bakar bahan api dalam tu Tapi ada engine tu uh, kita on kan So memang rasa panas ha, So cikgu ingat exhaust tu adalah Exothermic Iaitu dia ramai menyebabkan rasa panas pada kawasan exhaust Itu cara cikgu ingat lah So kamu mungkin boleh, cara, boleh cari cara masing-masing Ataupun boleh guna cara yang macam cikgu tunjuk Okay, alright Ada soalan tak untuk tindak balas exothermic kelas? Tak ada Tak ada, senang aja kan Kita recall je Okay, yang kedua adalah tindak balas endothermic Okay, yang kedua adalah tindak balas endothermic So, tindak balas endothermic ni adalah tindak balas kimia yang menyerap haba daripada persekitaran. So ayat yang pertama ini adalah maksud bagi tindak balas endotermik. So haba yang diserap daripada persekitaran tu kan dia akan menyebabkan suhu persekitaran menurun. So bila suhu persekitaran tu menurun dia menyebabkan bekas itu menjadi sejuk. So contoh tindak balas endotermik yang berlaku di persekitaran kita adalah fotosintesis sebab dia menyerap tenaga uh, cahaya matahari. So dia tahu cahaya matahari tu mengandungi tenaga haba. Penguraian logam karbonat. Okey, penguraian logam karbonat apabila dipanaskan, penguraian nitrat logam apabila kita panaskan dan tindakan melarutkan garam ammonium di dalam air. So itu adalah contoh haba diserap. Macam mana cikgu nak ingat endo ni serap haba, sejuk. Ha. Ah. So cikgu ingat satu je sebenarnya exhaust tu je cikgu ingat exhaust tu rasa panas. So the other one dia akan berlawanan. Tapi boleh juga kalau kamu nak ingat endothermic ni ke okay, in in endothermic in haba masuk ke dalam haba masuk ke dalam so cikgu kaitkan in dalam mengan, menyerap. Ha, maknanya haba masuk ke dalam so bahan tu dia kena seraplah haba. So barulah dia menjadi sejuk. Okey ada soalan nak tanya tak untuk tindak balas endotermik? Tak kira. Okey thank you so much. Jadi kita lihat pula ha, ni contoh yang saya bagi tadilah. Okey. So gambar foto 3.2 tu dia menunjukkan tangan berasa sejuk apabila cecair pembasmi kuman yang mengandungi alkohol meruap. Ha, tapi dengan syarat hand sanitizer tu mesti mengandungi alkohol yang banyak. Kalau dia tak mengandungi alkohol yang banyak, dia tak akan rasa sejuk. Okey. Kemudian gambar foto 3.3 ini pula, okey ni eh yang tadi 3.2 yang 3.2 ni adalah gambar uh, tangan kita berasa panas apabila serbuk deterjen pada tangan tu dicelup ke dalam air. So jenis tindak balas yang kedua ini adalah tindak balas exothermic. Okey, yang pertama itu adalah endothermic. Okey, jom kita lihat aktiviti 3A Okay, tapi saya rasa aktiviti ini pun kamu dah pernah buat semasa tingkatan tiga. Ada pernah buat tak? At least kita buat tak masa form 3 dulu at least? Tak, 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 tak sure je. Tengok dulu kot eksperimen lepas apa. Oh, okay. So kita tengok eksperimen tiga A. Aa, eksperimen 3A ni untuk mengkaji tindak balas berdasarkan perubahan haba dan perubahan bacaan termometer dengan melarutkan bahan di dalam air. So bahan yang kita guna dekat sini adalah natrium hidroksida. Okey, natrium hidroksida tu dalam keadaan pepejal ya. Ha, dalam keadaan pepejal dia dalam pellet macam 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 apa eh? Pellet dia tu macam bukan garam. Garam tu hablo. Pellet tu dia macam ketulan besar sikit. Bulat-bulat-bulat. And then pepejal kalsium klorida kontang. Pepejal ammonium nitrat dan pepejal, pepejal natrium thiosulfat. Dan juga air suling. So kita guna cawan polystyrena dengan penutup, spatula, silinder penyukat dan bahan yang penting mesti eh, bahan pula radas yang penting mestilah termometer sebab kita nak kena ukur suhu. Okey. Jadi prosedur dia macam biasa je kita ambil satu air suling, ah uh, okey contoh kita ada cawan polistrin kan. Ah uh, ni cawan lah Okey, so kita ambil a uh, air suling, kita masukkan air suling 20 cm padu ha, So kita masukkanlah isoling dalam ni Okay kemudian Kita ha, ni cawan polistirena Okay kemudian kita masuklah Termometer ha, kan kita masukkan Termometer dalam ni Sini okay, so ni termometer. Uh, termometer cikgu buruknya lah. Okay, cikgu lukis cantik-cantik sikit. Okay. Uh, so ni termometer kita. Okay, so termometer ni kita masukkan ke dalam cawan poliserena dan kita biarkan dia 2 minit. Okay, so bila kita biarkan dia 2 minit, kita ambillah bacaan awal Uh, termometer. Okey, ataupun kita kata suhu awal air suling tadi ni. Okey. Kemudian kita tambah satu spatula. Nah, kita tambah pula okey, satu spatula satu spatula apa ni? Kita masukkan dalam ni. So ini adalah satu spatula pepejal. Ha, nah, okey, pepejal natrium hidroksida NaOH. Kita masukkan ke dalam Cawan polisirena dan kita kacau. Kita kacau, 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 kacau. Ha, uh, okey. Dan kita ambil, kita tengok. Kita kena setiasa tengok termometer untuk kita sukat suhu tertinggi. Atau suhu terendah yang dicapai. Okay, oleh campuran tadi. So, kita akan sukatlah. Ha, uh, kemudian kita akan, haa, uh, kita akan tengok, haa, uh, bacaan tadi dan kita ulang dengan bahan yang lain iaitu natrium hidroksida, a uh, ammonium nitrat, pejal natrium thiosulfat dan pepejal kalsium klorida kontang. Okey, so kita akan bina bina jadual untuk merekod pemerhatian anda. Okey, so nanti bila naik sekolah kita akan cuba buat eksperimen ini dan kita akan bincang dia punya perbincangan. Okey, sebab cikgu nak menerangkan tentang gambar rajah aras tenaga macam besarkan sikit tajuk hari ni dia macam just bacaan sahaja okey so gambar rajah aras tenaga ha gambar rajah aras tenaga ni apa okey so gambar rajah aras tenaga ni dia adalah satu gambar rajah okey dia adalah satu gambar rajah yang menunjukkan perubahan aras tenaga bahan dan Hasil tindak balas dalam sesuatu tindak balas kimia. So kalau kita baca dekat sini, haba yang dibebaskan atau diserap semasa tindak balas kimia ni, kita namakan dia sebagai haba tindak balas. Okay? Haba tindak balas dan simbol dia delta H. Okay? Uh, perkataan, uh, perkataan pula simbol segi tiga ni, ini okay, adalah kita sebut dia sebagai delta H. Okay, ha, kelas kamu lah kan. Ha, so, delta H. So, unit bagi haba tindak balas adalah kJ mol negatif 1. Ataupun kilojol per mol. Okay, cikgu ulang. Kilojol per mol. Jadi, apabila haba ni dibebaskan ke persekitaran dalam tindak balas kimia, delta H akan bertanda negatif. Okay, ha, so kalau haba dibebaskan adalah exothermic. Jadi uh, haba tindak balas dia bernilai negatif ataupun kita tanda negatif. Manakala delta H bertanda positif itu menunjukkan tindak balas kimia itu menyerap haba daripada persekitaran. Jadi perubahan tenaga dalam tindak balas kimia ni kita boleh tunjuk dengan gambar rajah aras tenaga. Okey. So uh, raja aras tenaga ni dia dapat menunjukkanlah perbezaan antara kandungan tenaga haba dan juga bahan tindak balas dan hasil tindak balas. Okey. So yang bawah ni kamu nampak. Okey, okay, haba tindak balas ialah delta H ataupun uh, maaf, haba tindak balas ataupun kita katakan simbol dia adalah delta H ialah perubahan haba satu mol bahan tindak balas bertindak balas atau satu mol hasil tindak balas yang terbentuk. So ini adalah maksud. Okey, maksud haba tindak balas. Okey, ini adalah maksud haba tindak balas. So kena tulis dalam kamu punya glossary. Okay. So kita katakan simbol dia ataupun rumus dia delta H bersamaan dengan haba hasil tindak balas tolak dengan haba hasil tindak balas. Okay. Kamu terima dulu nanti ada satu masa yang kita akan guna formula ini untuk pengiraan. Okay. Ha, yang tahukah anda tu nanti kamu boleh baca eh. Okey. Kita nak lihat dulu tindak balas eksotermik. Okey, gambar rajah aras tenaga untuk tindak balas eksotermik. So, kita nak lihat contoh bagi tindak balas eksotermik iaitu tindak balas antara magnesium dengan asid sulfurik. Okey? Okey, so kalau kita lihat daripada tindak balas ini magnesium bertindak balas dengan asid sulfurik menghasilkan okey ataupun membentuk magnesium sulfat dan juga gas hidrogen. Okey, so kita tahu uh, tindak balas ini adalah tindak balas eksotermik. Okey, tindak balas ini adalah tindak balas eksotermik. So dan dia bagi dekat sini dia punya Okey, dia bagi dekat sini dia punya perubahan haba eh iaitu delta H dia adalah negatif. 467 kilojoule per mol. Okey. So macam mana kita nak gambarkan? Kita nak gambarkan gambar rajah aras tenaga untuk tindak balas ini. Ha, so kita kena lukis gambar rajah aras tenaga ni. First step kita lukis anak panah tenaga. Okey kita lukis anak panah tenaga dan kita tulis label dia tenaga. Kemudian kalau tindak balas eksotermik dia mesti lebih kurang macam turun tangga. Okey, dia turun tangga. Kenapa saya kata turun tangga? Ha, nampak tak? Ni adalah bahan tindak balas. Ini adalah hasil tindak balas. Okey, bahan tindak balas dan hasil tindak balas. So, kita tulislah aras tenaga bahan tindak balas ni eh. yang saya guna pen hitam ni saya nak label. Ini adalah aras tenaga. Bahan tindak balas. Manakala ini adalah aras tenaga. Bagi hasil tindak balas. Okey. Jadi kita lukis dia. So disebabkan haba tu menurun. Kita buatlah anak panah ke bawah. Maknanya haba tu. Eh haba tu menurun. Uh, bukan haba menurun. Tenaga tu menurun. Okey. Aras tenaga tu berkurang. Ha, Okey. So kita dekat-dekat sini. Kita lukis dia. So kita kata. Uh, dekat bukan kita kata dekat bahagian atas aras tenaga bahan tindak balas dan hasil tindak balas tu kita tulis dia punya uh, simbol bagi bahan dan hasil. Alright. Ha, uh, so kat sini adalah perubahan haba dia adalah sebanyak negatif 467 kilojoul per mol. Ha, uh, Tersasul-sasul so, cikgu. So macam mana cara kita nak membaca ataupun menerangkan Uh, gambar rajah aras tenaga ni kita katakan apabila 1 mol magnesium okey 1 mol magnesium bertindak balas dengan 1 mol ha asid sorry asid sulfurik 1 mol ni kat mana 1 mol ni dia sebabkan dekat sini 1 sini pun 1 so kita baca dia sebagai 1 mol okay, 1 mol magnesium bertindak balas dengan 1 mol asid sulfurik untuk membentuk 1 mol magnesium sulfat dan satu mol gas hidrogen. Ha, jadi sebanyak 467 kilojoule per mol tenaga haba dibebaskan ke persekitaran. Okey. Okay. Jadi semasa tindak balas suhu campuran meningkat. Ha, okay. Suhu campuran tu meningkat. Jadi jumlah kandungan tenaga hasil daripada tindak balas jumlah kandungan tenaga hasil tindak balas iaitu magnesium sulfat dan juga hidrogen lebih rendah daripada jumlah tenaga dalam bahan tindak balas ha, that's why lah delta h itu bernilai negatif bernilai negatif sebab sebab jumlah kandungan tenaga hasil ni okey jumlah kandungan bagi tenaga dalam hasil tindak balas ni lebih rendah daripada jumlah kandungan Tenaga bahan tindak balas ha, Hasil ni lebih rendah daripada Bahan, that's why dia menghasilkan Delta H Negatif, boleh faham? Uh, boleh faham tak? boleh tapi tak adalah lancar lagi cikgu mengambil masa. Oh okey ha, ambil masa. Tak apa sekejap lagi kita akan ada latihan. Ha, cikgu akan bagi kamu buat secara offline. So mungkin bila kamu buat latihan tu kamu akan lebih nampak lah. Ha, cikgu terang dulu eh. Okey. So yang kedua cuma yang penting kat sini cikgu nak ingatkan kamu. Poin yang penting kalau dia kata lukis gambar rajah. Okey lukis gambar rajah aras tenaga untuk tindak balas exotermic ataupun sesuatu tindak balas. Dia akan biasanya dia akan bagi nilai delta H ni. So kamu tengok dia negatif ke positif. Kalau dia negatif so itu adalah exothermic. So kalau exothermic gambar raja aras tenaga dia mesti turun tangga. Apa maksud turun tangga cikgu? Turun tangga macam ni. So ini adalah aras tenaga. Kita kena lukis dulu label ataupun paksi untuk aras tenaga tu. Kemudian kita buat turun tangga. Hmm. Okay, so ini adalah bahan tindak balas. Ini adalah hasil tindak balas. Okay, itu yang penting lah. Yang paling penting yang kamu kena faham sekarang ni. Okay, so sekarang kita tengok pula untuk endotermik. Okay. So endotermik, kalau kita tengok gambar rajah aras tenaga dia, dia macam ni. Okay, ni adalah tenaga. And then dia akan naik tangga. So ini adalah bahan tindak balas. Ini adalah hasil tindak balas. Boleh nampak ke? Kecil je cikgu lukis. So ha, lah gambar yang besar. Ha, ini adalah paksi tenaga. So ini adalah bahan tindak balas. Ini adalah hasil tindak balas. So nampak macam dia naik tangga kan? Nah, so kena lukis anak panah ni dan ke atas. So ni yang cikgu kata naik tangga. Okay, endotermik naik tangga, exotermik turun tangga. Kamu ingat satu. Kamu jangan nak hafal dua-dua. Kamu hafal satu sahaja. Bila kamu hafal satu, yang lagi satu tu sebaliknya. Dia berlawanan. That's why dekat kriteria kejayaan, cikgu kata kamu boleh melukis satu. Ataupun membe, bukan melukis satu. Menyatakan perbezaan di antara satu. So kamu boleh menerang, uh, membezakan satu je Atau kamu, kamu ingat satu je So persamaan termokimia yang ini okay, Yang dalam uh, anak panah yang cikgu tunjuk tu Dia menunjukkan satu contoh tindak balas endotermik Iaitu di mana tindak balas antara gas nitrogen dan gas oksigen Yang mana dia membentuk gas nitrogen monoksida So tindak balas ini kita katakan tindak balas endotermik Kenapa tindak balas endotermik? Ha okay, kita boleh nampak dari segi uh, tanda delta H ni iaitu positif. So macam mana kita nak baca persamaan ini? Kita katakan apabila 1 mol gas nitrogen bertindak balas dengan 1 mol gas oksigen untuk membentuk 2 mol gas nitrogen oksida. Sebanyak 180 kilojoule tenaga haba diserap dari persekitaran. Okay. So semasa tindak balas, suhu campuran tu dia akan menurun. Jadi jumlah tenaga hasil, okay, jumlah tenaga dekat hasil ni, dia lebih tinggi. Nampak? Dia duduk kat atas kan? Ha, dia lebih tinggi daripada jumlah kandungan tenaga bahan tindak balas. Jadi disebabkan itulah delta H ini bernilai positif. Okey. Ha uh, okey. Hmm um, so kita cuba buat latihan pengukuhan. Okey, latihan pengukuhan. Um, offline eh. Okey, latihan 1 hingga latihan 3. Modul kimia muka surat 144 dan 145. Okey, kamu nak buat latihan ni secara offline atau secara online dengan saya? Okey, berapa orang yang nak buat secara offline? Cuba kamu angkat tangan, cikgu nak tengok. Dia nak buat offline. Offline tu maknanya dia nak left daripada Google Meet dan dia nak buat sendiri. Nanti kalau tak faham dia tanya dekat WhatsApp. Ha, itu offline, maksud offline. Okey, macam tak ada respon. Okey, berapa orang yang nak buat online bersama-sama dengan cikgu? Cuba angkat tangan. Okey, faham. Alright, so kalau macam tu kita buat secara online lah. Okey, kita bincang sama-sama. Tapi cikgu tak nak cikgu yang bagi jawapan. Cikgu nak kamu yang bagi jawapan. Okay, so cikgu bagi masa dalam 5 minit untuk kamu cuba dulu. Kemudian kita semak jawapan bersama-sama. Boleh tak macam tu? Boleh. Boleh. Ah, ha, okay, cikgu bagi masa 5 minit untuk kamu buat dalam 9, sekarang 8.57. Ah, ha, cikgu anggap pukul 9 lah, 9.10 nanti kita bincang sikit. Ataupun 9.5 minit lah, 9.10 tu macam dah nak habis masa. 9.5 minit kita bincang. Kamu tengok dulu soalan. Okay. Cikgu saya dah siap. Okey, ha, senang aja kan. So cuba kita tengok sama-sama. Yang lain boleh ke cikgu nak bincang? Tak sampai pun lima minit tapi cikgu rasa simple je latihan ni. Okey, yang kata dah ready untuk berbincang, cuba angkat tangan. Okey. Alright, dua orang, tiga orang, Okay, yang lain belum siap kita tunggu dalam 5 orang dah siap yang dah siap tu boleh angkat tangan cikgu nak tengok berapa orang yang dah siap. Si okay, angkat je. Ah ha, tiga orang dah siap. Okey, empat orang. Alif Nazmi pun dah siap. Lagi seorang. Lagi seorang dah siap kita bincang. Okay, so lima orang dah siap Jadi jom kita bincang uh, jawapan Alright, kita lihat eh Okay, cikgu harap boleh nampak skrin cikgu Macam tulisan ni ada kecil sikit Okay, so kita lihat uh, latihan satu Latihan satu ni adalah untuk mentafsir Okay, mentafsir rajah aras tenaga Bagi tindak balas eksotermik dan endotermik So kita lihat dahulu uh, Tindak balas eksotermik eh So Ha, ni gambar Raja naik tangga ke turun tangga kelas? Turun. Turun tangga kan? Ha, so ni adalah turun tangga. So kalau turun tangga kita tahu dia adalah exothermic. Okay. So ni adalah bahan tindak, uh, yang ini. Okay jap. Okay yang ini adalah bahan tindak balas. Hasil tindak balas. Tu yang penting kita kena baca eh. Dan kita tengok delta H dia negatif ke positif. Okey so macam ni kita nak tafsir aras uh, gambar raja aras tenaga yang eksotermik ni so first sekali kita nyatakan tindak balas ni tindak balas apa Okey so tindak balas yang A ni tindak balas ini adalah tindak balas apa kelas eksotermik Okey ini adalah tindak balas eksotermik Okey tindak balas eksotermik jadi kalau tindak balas eksotermik, tenaga haba dibebaskan ke diserap? Dibebaskan Dia ya, pandai Dibebaskan ha, Saya buat short form je tu Okay, yes betul Anas Dibebaskan ke persekitaran Okay, betul soalan Soalan pula dah Penerangan yang ketiga C tu Kita katakan suhu meningkat Okey, suhu meningkat. Jadi haba yang Eh, kejap. Okey, ha betul. D tu haba yang dibebaskan. Okey, haba yang dibebaskan adalah X kilojoul. Okey, X kilojoul apabila satu mol hasil terbentuk. Okey, yang E. Ha jumlah kandungan tenaga bahan tindak balas lebih tinggi ke lebih rendah daripada jumlah kandungan tenaga hasil tindak balas. Tinggi. Hmm. Ya. Ah ha, rendah ada yang jawab rendah tu. Eh. Tengok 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 balik tengok balik graf, tengok oh, graf pula dah. Tengok balik rajah aras tenaga bahan tindak balas ha, ni eh bahan tindak balas lebih tinggi dari hasil tindak balas ha, kan dia duduk atas so dia lebih tinggi Okey. Jadi kita katakan haba dibebaskan semasa pembentukan ikatan dalam hasil tindak balas adalah lebih tinggi daripada haba yang diserap semasa pemutusan ikatan dalam bahan tindak balas. Eh, kejap. Hmm, yang F ni, haba dibebaskan semasa pembentukan ikatan dalam hasil tindak balas lebih tinggi ke? Saya rasa macam lebih rendah kan? Betul tak? Saya semak dulu yang F ni. Nanti saya akan inform balik yang kamu eh. Saya rasa macam lebih rendah tapi saya tak sure kenapa modul ni kata lebih tinggi. Okay nanti cikgu semak balik cikgu akan confirm dengan kamu. Okay seterusnya kita lihat pula tindak balas endotermik. Okay kita tengok tindak balas endotermik. So kita lengkapkan dahulu uh, gambar raja aras tenaga ni. Jadi yang di sini, uh, di sini eh. okay di sini adalah bahan tindak balas. Okay, so ini adalah bahan tindak balas. Ini adalah hasil tindak balas. Uh, okay, so kita tengok dia punya nilai delta H, delta H dia positif. So ini naik tangga, ke turun tangga kelas. Naik. Ah, ha, ini adalah naik tangga. So kalau naik tangga kita ingat dia adalah endotermik. Ah, ha, okay. So kita nak tafsir gambar rajah aras tenaga ni kita katakan tindak balas. Ini adalah tindak balas. Endotermik. Okey, tindak balas endotermik. Jadi kalau endotermik haba itu di serap. Semak eh jawapan kamu. Ha, semak jawapan masing-masing. Diserap dari persekitaran. So, suhu tu akan menurun. Jadi, haba yang diserap. Okay, haba yang diserap itu adalah YKJ apabila satu mol hasil terbentuk. Okay, dan jumlah kandungan tenaga bahan tindak balas lebih tinggi ke lebih rendah? Rendah. Ah, lebih rendah. Okey, cuma yang F ni haba diserap semasa pemutusan ikatan dalam bahan tindak balas lebih tinggi. Pemutusan lebih tinggi daripada haba yang bebas. Okey, untuk F ni saya kena semak dulu. Saya kena check sikit. Saya rasa macam haba yang diserap semasa pemutusan ikatan dalam bahan tindak balas ni lebih rendah saya rasa. Okey, tapi kita semak nanti cikgu check dulu eh. Ha, mungkin saya pun ada kesilapan juga ataupun ada kesilapan perbetulan pada modul ni. Saya kena check dulu. Alright. So, oh kita terlepas yang G. So, untuk exothermic tadi simbol dia adalah negatif. Okay, manakala simbol delta H bagi tindak balas endotermik adalah positif. Okay. Alright. Okay, kita lihat sikit pula latihan dua. Latihan dua ni cikgu tak nak uh, terang semua. Okay, saya tak nak terang semua tapi cikgu tunjuk contoh je. Yang rest nanti kamu cuba buat untuk latihan dua dan latihan tiga sekejap lagi. Okay, so latihan dua ni dia suruh buat apa? Dia suruh kita lukis rajah aras tenaga bagi setiap tindak balas eksotermik berikut. Ha, saya punya paparan ni saya ambil yang last year punya sebab tu dekat sini bab 13. Okay so ni adalah bab 11 lah bukan bab 13 eh. So kamu jangan uh, kamu jangan tengoklah yang itu. Ha, uh, so cikgu akan cuba adapt dengan yang modul yang baru ni daripada modul tahun lepas punya. Yang paparan saya ni. Okay so yang A tu okay yang A tu dia kata tindak balas dia adalah zinc bertindak balas dengan Asid hidroklorik Menghasilkan zinc, klorida dan juga uh, gas hidrogen Di mana Okey di mana delta H dia adalah negatif 152 kJ per mol So dekat sini dia dah lukis siap-siap Gambar rajah aras tenaga eh bagi tindak balas ini So kamu tinggal lengkapkan sahaja So yang dekat sini kamu kena lukis Kamu kena tulis bahan tindak balas iaitu zinc satu mol zinc dan dua mol asid hidroklorik. Okey, so itu kita nak lukis. Kalau lukis macam ni lah. Kemudian kita lukis, kita tulis pula bahan hasil tindak balas. Maaf, hasil nak balas iaitu zinc klorida dan gas hidrogen. Tulis macam tu. Kemudian kita kena tulis delta H. So delta H dia adalah negatif 1.52 5, kilojoule mol negatif 1. Okay, so kena lukis macam tu. So, yang B pun sama. Ha, B pun sama. Kamu lukis dulu gambar rajah aras tenaga dia. Buat anak panah. Kemudian buat gambar rajah turun tenaga. Macam yang cikgu tunjuk ni. Kemudian kamu lengkapkanlah bahan dia. Iaitu kalium hidroksida dan asid nitrik. Dan hasil dia kalium nitrat dan air dan kamu tulis dia punya delta H ataupun perubahan haba dia. Boleh tak? Boleh. Uh, ha, okay, kamu buat. Nanti kamu hantar dekat cikgu eh. Okay. So, sama juga untuk latihan yang ketiga ni. Okay, latihan yang ketiga ni dia suruh lukis Rajah aras tenaga bagi tindak balas endotermik. Okay, so dia bagi kat kita, dia bagi contoh yang A tu dia dah uh, buat rajah aras tenaga kan. Ha, yang A tu dia dah buat rajah aras tenaga, just kamu tinggal tulislah bahan tindak balas, hasil tindak balas dan nilai delta H dia. Okay, ha, ada errata sikit saya rasa dekat buku kamu delta H tu bukan negatif ya. Yang ini dekat sini eh, dia tulis siap-siap delta H tu negatif kan. Ha, ni bukan negatif. Tu nilai dia positif. Itu yang rata lah yang cikgu nampak. Okay. Dan B, C dan D nanti kamu buat. Uh, dia tak bagi gambar rajah aras tenaga. So kamu lukis je uh, gambar paksi tenaga tu dan gambar ta naik tangga. Okay. Itu adalah aras tenaga. Rajah aras tenaga. Okay. So cikgu rasa setakat itu sahaja yang cikgu nak terangkan. Haa uh, sekarang jam berapa? Okey, sembilan dua belas minit. So, cikgu nak kamu lengkapkan latihan-latihan ini dan hantar kepada cikgu melalui telegram. Boleh? Boleh, cikgu. Boleh. Alright. Ada soalan nak tanya sebelum sebelum kita dismiss our class? Tak ada. Macam cikgu. saya dengar panggil cikgu, ya? Kalau dia, delta H tu, kalau tak buat simbol positif tu tak apa ke? kena buat. Kalau ada sim, kalau dia delta H, kita kena letak simbol positif dengan negatif sebab simbol itu menunjukkan jenis tindak balas. Sama ada dia endotermik atau exotermik. Bukan nilai eh, tapi itu adalah tanda tindak balas. Uh, okay. Alright. Okay, ada soalan lain nak bertanya? Tak apa kamu boleh buat. Saya akan stay sahaja dalam grup ni sampai 9.20 untuk sesi soal jawab.